Alhamdulillah. Wa bihi nasta'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala 'abdika wa rasulika sayyidina Muhammad khotamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in amma ba'du fa ya ayyuhal mu'minun ittaqullah usikum wa iyaya bi Allah faqad faazal muttaqun yang saya muliakan tuan imam Datang kuasa masjid Muslimin dan Muslimat mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala <tuh> Alhamdulillah pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kita kehadiran Allah subhanahu wa ta'ala Dengan izin Allah pada pagi ini dapat sama-sama kita meneruskan kuliah bulanan, kuliah subuh kita InsyaAllah pagi ni kita seperti biasa kita guna kitab Bahrul Mazi Jilid 13 Bahrul Mazi Jilid 13 Kita sampai pada muka surat 126 Muka surat 126 Masih lagi Maaf muka surat 128 128 masih lagi di bawah tajuk bab majaa fil hasadi masih di bawah tajuk tu iaitu tajuk yang menceritakan tentang zammul hasad dia panggil celaan kepada perangai atau sikap hasad sesama manusia dan kita telah baca di awal tajuk ni dan kita kaitkan dengan kisah Nabi Allah Yusuf alaihi salam. So kita masuk dah sikit hari tu. Cerita Nabi Allah Yusuf alaihi salam yang menghadapi dan berhadapan dengan hasad daripada saudara kandung dia. Nabi Allah Yusuf alaihi salam bila cerita kepada bapa dia Yaqub alaihi salam tentang mimpi dia Maka kata Ya'qub alaihi salam kepada Nabi Yusuf Qala ya bunai La taqsus ru'yaka ala ikhwatik Fayakidu laka kaidah Kata Nabi Allah Ya'qub alaihi salam Ya, ya bunai wahai anak Dia kata La taqsus ru'yaka ala ikhwatik Jangan hang cerita Mimpi ni mimpi yang hang cerita ni jangan sampai ke pengetahuan adik beradik hal lain. Nabi Yusuf ada adik satu mak dalam riwayat sebut nama bin Yamin atau bun Yamin. Ada adik beradik hal lain iaitu depa ni dipanggil usbah atau jamaah lain dia panggil dalam istilah depa mak lain. <coughs> depa ni duk nampak kata pak ni duk sayang ke Yusof lebih. Dan adik dia. Maka depa di dalam hati ni duk lama duk taram. Pasal apa? Pasal nampak sayang pak tu kepada hak ni ni lebih ke kita hak ramai ni sikit. Padahal kita ni ramai. Padahal kalau pak sakit nak minta tolong kita hak ramai ni. Macam tu. Dia dia hasad tu dia mula lagu tu. Bila Nabi Yusuf cerita tentang mimpi dia ni, Nabi cerita kepada Nabi. Bakal Nabi cerita kepada Nabi. Maka Nabi Yaakob AS tahu kata anak dia, Yusuf ni satu manusia istimewa. Bukan biasa punya orang. Maka tak lah tuan-tuan. Dalam ramai-ramai anak-anak ni, bila ada satu orang yang nampak istimewa ni nampak lain sikit nampak ke akhlak dia lain ke tingkah laku dia lain pesan personality dia lain nampak lain maka nabi Allah Yaqub alaihi salam kata anak aku ni satu hari nanti ni satu orang ni dia ni jadi satu orang dia bukan biasa punya orang Allah akan letak dia pada satu kedudukan yang mulia maka mai mimpi bentuk apa matahari bulan dan bintang-bintang ni semua khudu' dia panggil tunduk hormat kepada kepada Nabi Yusuf alaihi salam maka kata Yaqub ya bunai wahai anak aku la taqsus ru'yaka jangan cerita mimpi hang ni ala ikhwatik kepada adik-adik yang lain adik yang lain fayakidu laka kaida nampak ni Quran kata apa Nabi Yaqub kata fayakidu laka kaida nanti depa akan pakat buat benda tak elok kat tu dengki nama dia Ibnu Kasir ketika menafsirkan ayat ini dia cerita apa kata Ibnu Kasir ketika menafsirkan ayat ini yaqulu ta'ala mukhbaran ala qawli yaqub libnihi yusuf hina qasa alaihi ma ra'a ah min hadhihi ar-ru'ya maksud dia apa Allah Subhanahu wa ta'ala bagi khabar bagi cerita tentang ucapan Yaakob alaihi salam kepada anak dia Yusuf ketika Yusuf cerita tentang mimpi dia ni allati ta'biruha khudu'u ikhwatihi wa ta'zimahum iyyahu ta'ziman za'idah kata Ibnu Katsir dalam tafsir dia dia kata apa Yaakob ni tahu dah ta'bir mimpi ni apa dia takbir mimpi Yusuf alaihi salam dia anak dia ni satu hari nanti khudu'u ikhwatihi adik-beradik dia hak lain ni abang-abang dia hak lain ni akan tunduk akan khudu' akan bagi hormat kepada dia akan ta'zim akan muliakan dia satu hari nanti semua adik-beradik hak lain ni akan ta'zim akan khudu' akan muliakan dia akan hormat dia pada satu kedudukan ta'ziman za'idah kerana Yusuf ni akan satu kedudukan yang mulia dan dia pun ni semua nanti akan hormat kat dia ketika Nabi Allah Ya'qub alaihi salam cerita kata jangan cerita dekat adik-beradik yang lain kata Ibnu Kathir bihaisu ia jazuna lahu sajidina ijlalan wa ikraman wa ihtiraman fa khashiya Ya'qub alaihi salam ini penting ni Pasal tahu dah nanti satu hari nanti Yusuf akan diangkat pada satu kedudukan yang mulia dan hak lain semua ni akan bagi hormat kepada dia maka fa khashiya yaqub alaihi salam ay yuhaddisa bi hadzal manam ahadan min ikhwatihi fayahsuduna ala dhalik ha, nampak Quran sebut dan Ibnu Kasir tafsirkan ayat ni fayahsuduna <tuh> ala dhalik fayabghulahu alghawail Yaakob takut anak-anak dia hak lain buat penaya dekat Yusuf ni tu maksud dia sebab apa? punca dia yahsuduna kerana hasad dia ni oleh kerana hasad fayabru lahul gawail dia mai perangai buruh melampau ya beruna dia ber gamak buat satu benda yang tak terlintas di kepala macam hari ni tuan-tuan bunuh pun boleh orang dengan hasad ni bunuh pun boleh. Alang-alang ku tak dapat, hang pun tak dapat. Bunuh lebih tu. Aku ke penjara pun tak apa. Ataupun aku bunuh diri aku sendiri. Hang pun tak boleh, aku pun tak boleh. Ni yang kata hasad ni, maka dia dalam agama dia panggil apa? Zammul hasad. Agama sangat mencela golongan yang memiliki hasad yang tak boleh kawal ni. Nah itu seringan kita berkaitan kisah Yus, Yusuf, Yusuf alaihi salam. Baik, kita sambung pengajian kitab kita. Dalam masalah 260. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bi'un fi amin. Masalah dengki seorang atau dengki akan orang misalnya dia kata. Yang kata dengki kepada satu orang contoh dia macam mana? Misalnya dia kata satu orang ini melihatkan orang aman sentosa baik muwafaqah laki isterinya maka sakit hatinya menengokkannya seraya katanya nampak tuan dia tengok orang bahagia dia tengok laki bini ni bahagia dia dia main satu perasaan apa aku tak bahagia macam tu hang bahagia aku tak bahagia saya sebut hari tu bulan lepas cerita apa apa boleh jadi kadang-kadang tu dalam satu keluarga, kakak tak puas hati dekat adik. Sebab apa? Pasal dia baru bercerai dengan lelaki dia. Dia ada masalah rumah tangga, adik ini nampak bahagia dan tunjuk kebahagiaan tu. Dia tak puas hati. Punca tu, naik dia punca. Maka dia kata contoh dia dia buat main contoh dia ni melihat orang ni muafaqah laki isteri baik bahagia aman dan sebagainya dia main lagu sakit hati dalam hati ni duk tengok mengapa dia kata mengapa orang ni berbaik-baik sangat langsunglah ia mencarikan jalan membinasakan orang dua laki isteri supaya jangan sentosa dan baik muafaqahnya lagi <coughs> maka dia pun macam yang Quran sebut tadi Fayaqidu laka kaidah Cari jalan Dia main idea dan dan Quran rakam kisah Nabi Allah Yusuf Ambil yang tibar Kata ulama tafsir Ketika Nabi Allah Ya'qub AS Dengar si Yusuf ni cerita tentang ayah Ini aku ni semalam ni Melihat Apa dia? Ra'aitu ahada kaukaban Wasyamsa wal Ra'aituhum li sajidin Dalam mimpi tu bulan Bintang matahari sujud Pada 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 saya Ya'qub kata apa? La taqsus ru'yak Jangan cerita mimpi ni dekat adik-beradik leh -adik -adik. Dalam hadis Nabi Riwayat At-Tabrani Dan At-Tirmizi Daripada Mu'az bin Jabal Dan Abdullah bin Abbas Nabi pesan dan Nabi pesan kepada kita semua, istaiinu ala qada'il hawa'ij bi kitmaniha. Nabi pesan. Istaiinu, bantulah Nabi kata. Tolonglah ala qada'il hawa'ij ketika nak mendapatkan sesuatu hajat. Kita nak jadi orang kaya, kita tengah berusaha ke arah jadi orang kaya. Kita nak berjaya dapat PhD, kita tengah berusaha untuk mendapat PhD. Kita kita tengah nak mengembangkan perniagaan, kita tengah berusaha untuk tambah kedai lagi. Apa saja hajat-hajat kita. Nabi kata, "Ista'inu 'ala qada'il hawaij bi Nabi kata. Tolong dalam usaha nak mendapatkan hajat ni sembunyikan, Nabi kata dalam usaha dah lepas dapat tak apa lepas dapat ni bukan maksud dia boleh duk bangga dah tapi kalau lepas dah dapat boleh kita nak berkongsi rezeki kita dengan orang orang lambat lu lah, akan tahu juga ui dia jutawan dah lah ni dah nampak tu rajin duk bagi sedekah dekat masjid duk buat kenuri duk bantu orang susah apa, -apa semua tu dia jutawan dah ni kedai duk ada 10 tu orang lah dia tahu, tak tahu pun lah dia buka kedai pandai dia ni pasal apa pasal dia ikut pesan Nabi dalam duk kerja, duk nak dapat hajat ni tak kisahlah nak menikah sekalipun pasal Nabi kata apa? kena sembunyi ni kerana Nabi kata fa inna kullazi ni'matin mahsud fa inna kullazi ni'mah maka sesungguhnya tiap-tiap orang yang memiliki satu-satu nikmat daripada Allah mahsud dia boleh jadi orang yang dihasad maksud dia dia boleh terdedah kepada hasad dengki orang Maksud dalam maksud isim maf'ul Dia boleh jadi satu orang yang menerima hasad orang Itu maksud dia Pesan Nabi dalam riwayat At-Tabrani dan At-Tirmizi Pekang hati tuan-tuan Kita duduk zaman teknologi Semua kita nak share Semua kita nak tunjuk dekat orang Tapi Nabi bagi pesan Nabi kata tiap-tiap yang memiliki ni'mat Dia boleh jadi maksud orang yang dihasad oleh orang lain jadi Pesan Nabi ni untuk tu. Dan Nabi Allah Yaqub alaihissalam pun sama. Pesan dekat anak dia ni. Dah jadi Nabi, dah diangkat jadi Menteri Mesir nanti, dah Allah Ta'ala bagi wahyu esok ni, dah diangkat jadi Rasul, ketika tu, ta'ziman, akan mailah kemuliaan kepada Nabi Yusuf. Waktu tu, orang akan tahu juga. Tapi dalam ke arah tu, la taqsus ru'yakah. Jangan cerita tentang mimpi ni. Mimpi ni rahsia Allah kepada hang. Dan Nabi Yusuf AS Dalam riwayat ni Ulama tafsir kata apa Nabi Yusuf AS mencari orang yang tepat Untuk cerita tentang mimpi dia Sama macam kita pun Hatta kalau kita mimpi berjumpa dengan Rasulullah Jangan cerita dekat orang awam Cari orang yang tepat untuk kita cerita Betul ke yang saya mimpi ni Rasulullah Cari alim ulama' yang salih Yang kuat puasa yang kuat qiyam yang kuat beramal, pi pi personal dengan dia. Bukan pi duk cerita kat orang ni, aku semalam mimpi aku duk nampak jubah putih daripada jauh. Menjaga jubah putih ya Nabi ya. Kan? Okay. Berasa tu macam duk di padang pasir tu berasa macam tanah haram dia kata. Dia bercerita apa kedai kopi. Pi cari orang hak alim ulama yang yang kuat beramal, kuat berpuasa sunat, kuat qiam, kuat. Kuat dengan amalan-amalan amalan apa nama ibadah ni orang-orang macam ni boleh jadi beberapa kali mimpi. Pi tanya, tepatlah orang dia tu. Seperti Nabi Yusuf mimpi, pi jumpa Yaqub alaihissalam. "Kerana ini nabi, bapa aku ni nabi." Cerita, "Ayah, semalam macam ni, macam ni, macam ni." La taksus ruyak dengan cerita ke orang lain. Ha? muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah baik. Dalam kitab dia kata apa? Contoh dia dia main orang dengki tengok laki isteri baik. Ataupun seorang itu melihat akan seorang bertaulan dengan baik-baiknya, ni berkawan baik, dia nampak depan ni kawan baik. Lalu sakit hatinya melihatkan orang bertaulan baik-baik itu dan berkata hatinya, "Apakah yang diperbaikkan oleh orang berdua ini?" ataupun melihat ia akan ibunya atau saudaranya yang lain daripadanya dan tidak kasih kepadanya macam cerita Nabi Yusuf berasa macam pak ni tak sayang kita berasa lah aku tu padahal kita semua jadi pak kita tahu anak dah ada lima sayang ke semua secara umumnya sayang ke semua kalau tak sayang aku picik dong waktu kecil pergi mati bang aku tak besar kan Aku bagi makan, bagi sekolah, bagi pakai Kalau baju raya, semua dapat baju raya Ni pak, mak macam tu Memang macam tu Tapi dalam duk tumpah kasih sayang ni Dia kadang-kadang dia, biasalah manusia Mana kita boleh suka lagu ni Sekilo sayang Dia ni sekilo sayang Dia ni aku bagi sekilo kasih sayang, tak boleh Dia nanti ada 1.2 kilo kat dia ni Dia nanti ada macam tu Kalau boleh timbang berat, kasih sayang tu Kalau boleh timbang berat dia dia tu Bukan kata hak lain tak sayang pasal, Tapi hak namut lima ni hak bongso ni Pasal dia boleh hapai Quran Pasal nampak dia ni Lebih salih Yang lain pun bagus Tapi hak ni nampak lain Tumpuan tu lebih Kadang-kadang hak sulung tu jadi lebih Pasal apa? Pasal hak ni nampak harapan dia nampak segala-gala Boleh gantung harap Boleh boleh melakar Apa pun pak telefon dia dulu Abang balik lah Adik beradik lain tak boleh kata ah, pak nak korban pun panggil abang. Dah esok hari korban semua turun. Tapi pasal nak gantung harap dia harap-harap tu. Bukan maksud dia sayang kawan tu lebih daripada orang lain dah. Itulah bapa dan mak. Demikianlah Nabi Allah Yusuf alaihi salam ketika dia adik beradik dia rasa dia disayangi oleh pak lebih, maka dia berkata apa? La Yusuf wa akhuhu ahabu ila abina minna nampaknya Yusuf ni dengan Bun Yamin ni pak sayang lebih daripada kita. Ucapan depa tu Allah rakam dalam Quran. Ucapan hasad tu Tuhan Boh dalam Quran. Bukan saja saja Tuhan Boh untuk kita beringat. Maka Nabi pesanlah hadis saya sebut tadi, kitman sembunyikan nikmat yang dalam usaha kita nak mendapat hajat sembunyikan nikmat tu dengan tunjuk dekat orang Dah bila sampai masa Lambat laun Orang tua-tua pun sebut Dah benda hak wangi Tutup pun bau Benda hak busuk Sembunyi-sembunyi kan bau juga Benda wangi ni tuan-tuan Orang -tuan, bau wangi Lama-lama orang tahu juga Orang tahu dia ni Macam ni, macam ni, macam ni Kebaikan dia Nah, ha? Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah itu contoh dia kata. Ataupun melihat ia akan ibunya atau saudaranya yang lain daripadanya dan tidak kasih kepadanya. Maka sakitlah hatinya melihatkan demikian itu. Lalu katanya mengapa kasihkan dia dan tiada kasihkan aku. Dan ia pun mengirakan jalan membinasakannya. Kalau saudara Yusuf AS dia kata apa? Uktulu Yusuf. Bunuh dia ya, buang. Itu pandangan pertama tuan-tuan tahu. Bila dengan hasad ni, dia pun mesyuarat dia beradik di ni ni dia pun mesyuarat dia nak buat macam mana ni pak nampaknya ahabbu ilai Allah pak lebih sayang dia minna daripada kita wa nahnu usbah pada kita ni ramai kalau pak sakit kita nak usung dia pergi hospital pergi klinik macam itulah lebih kurang ayatnya kalau dia susah kita juga nak tolong kita ramai depa dua orang aja tu sesama dia beradik wa nahnu usbah eh inna abana lafi dalali mubin pak ni betul-betul keliru dalal maksud sesat tapi ulama tafsir maksud dia pak kita ni dia keliru ni dia tumpah sayang tu tak kena tempat nah ha? begitu maka mai cadangan pertama dia kata apa uqtulu yusuf lawan ni kalau betul-betul hangpa nak buat kerja ni bunuh Yusuf ataupun Awitrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum pilih empat dia jauh di negeri lain di bumi lain di tempat lain lempak dia jauh daripada mata pak biar pak tak nampak dia qalaqa'ilum minhu sebahagian ulama tafsir kata hak ni sebahagian kata yahuda ada nama disebut ada nama-nama yang lain disebut tak apalah tak penting hak tu dalam ramai-ramai adik beradik ni seorang kata qalaqa'ilum minhu la taqtulu yusuf jangan bunuh dia kerana kerja bunuh ni Dia pun tahu Tak boleh selesai Tak boleh selesai dia nanti main lah masalah lain Tapi Allah juga yang menggerakkan hati Salah seorang daripada mereka nak cakap macam tu La taqtulu Yusuf Apa kata kita jangan bunuh dia Wa alquhu fi gaya batil jub Kita bawa dia pergi main di satu tempat Lepas tu jumpa telaga buta Kita buah dia di situ Sekiranya dia tak boleh keluar nanti pedagang-pedagang yang dok lalang-lalang cari ayam, depa nanti singgah telaga, apa saja depa tengok ada telaga, depa nak kena ambil ayam. Tu idea tu mai, idea daripada hasad. Bila depa nak cedok ayam, tengok-tengok Yusuf duk ada di bawah ni. Ah ha, depa nanti ambil dia, Piju eh jadi hamba. Biar dia pi jadi hamba sudahlah. Bunuh ni berat sangat. Sedangkan wa kadzalika makanna li Yusufa fil ard. Quran kata, Allah kata sebenarnya kami rancang untuk Nabi Yusuf diangkat pada satu kedudukan tamkin Allah nak meletakkan Yusuf pada satu kedudukan mulia satu hari nanti kisah Nabi Yusuf ni panjang cerita dia sampai akhirnya diangkat pada satu kedudukan mulia dan dia maafkan semua kesalahan dia beradik dia hasad dekat dia nah begitu okey kita sambung Maka sakitlah hatinya Maka dia pun mengirakan jalan untuk membinasakannya Masalah dia kata Dengki itu ditegah oleh syarak kita Akan sebagai tegah haram Bukan tegah makruh Bukan dia haram Bersifat dengan dia Dengan kerana banyak kebinasaan terjadi daripadanya Yang ini terjadi daripada dengki Maka itulah sebabnya bersabda Nabi SAW. Jangan berdengki-dengki sekalian kamu dan sabdanya lagi wa kunu ibadallahi ikhwana dan hendaklah ada sekalian kamu itu hamba Allah bersaudara-saudara. La tahasadu jangan berhasad dengki wa kunu ibadallahi ikhwana. Berbaik-baiklah sama-sama hamba. Sesama hamba Allah ni jadilah saudara-saudara. Maksud dia apa? Buat baik. Begitu. Yang ni biarlah sama-sama berkasih-kasihan Supaya tidak berpecah-pecahan Dan dengan berkasih-kasihan itu Menjadikan kamu hidup dengan aman sentosa Dan bersuka cita Dan diberkatkan Allah di dunia dan di akhirat Itu dia punya kelebihan daripada Daripada ikhwan Daripada kita ni berkasih-kasihan bersedara-sedara Masalah dia kata Menegur sedara itu wajib ia apakala telah berlaku tidak bertegur dan bercakap-cakap kemudian daripada tiga hari dengan sebab berkelahi dan bermarah-marah. Ni pula dia mai hadis sebut la taqata'u jangan putih silaturahim. Hubungan har, har rahim satu. Wala tadabaru jangan berpaling muka sesama hamba. Wala tabaghadu Jangan berbenci-benci, la tabaghadu. Jangan berbenci-benci, bermarah-marah, wala tahasadu. Jangan hasad dengki sesama hamba. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Baik-baiklah sama-sama hamba ni, hamba-hamba Allah. Kemudian dia nak mai apa? Satu lagi di akhir hadis. Nabi kata, bila jadi kes juga, nak jadi juga. Kita pergi jadi berkelahi dengan satu orang. Tiada baru jadi dia paling gono kita paling gono ni maka bila saudara kita tu tak bertegak sampai tiga hari dah wajib apakala ia telah berlaku tidak bertegur dan bercakap kemudian daripada tiga hari kerana marah kena mula nak lepas daripada dosa kena jadi orang mula yang pergi tegur dia nak jawab salam tak jawab dia punya apa-apa kira aku pelepas diri aku kalau tidak dua-dua dimurkai Allah. Nah, begitu. Bermula dalil yang menunjukkan atas yang demikian itu ialah sebagai sepotong hadis itu iaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wala yahillu limuslimin an yahjura akahu fawqa thalath atau dan tiada harus bagi satu orang Islam bahawa tiada menegur ia akan sedaranya lebih daripada tiga hari berturut-turut. La yahillu ni maksud apa tuan-tuan? Haram. Hmm. Nabi guna istilah wala dan tidak harus, tidak halal, tidak patut. Maksud dia haram. Haram hukumnya bagi satu orang Islam sesama Islam ni ayyah juru akahu dia tak tegok saudara dia fauq salas lebih pada tiga hari. Maksud dia gini, bukan maksud tak tegok tu, ustaz saya tak jumpa dia sebulan. Tak telefon dia pun, kan. Tapi bergeli tak? Tak bergeli tapi saya memang tak jumpa lah. Ha? Lama tak jumpa. Ha? Dak yang tu tak apa. Yang tu bukan maksud dia ayyahu jurakah. Bukan gitu. Ayyahu jurakah ni maksud dia dia bermula dengan bergeli tadi. Hatla tabagadu wala tahasadu wala tadabaru wala taqatu. Tadi tu. Sama-sama adik beradik bergeli hatta bersakalah apa semua ni. Dia ada dah ada sebab. Maka tak bertegok Ha mula tak bertegok tu dia kira hari pertama. Hari kedua, hari ketiga Jumpa pula rumah kenuri Kau ni pergi ke timur, kau ni pergi ke barat ha, Hak tu nama dia Ayah Jura Akhahu Jenis tak mau jumpa muka Boleh jadi dalam hidup kita ni Nah, ha? Baik Kata Abu Isa At-Tirmizi bermula ini hadis Hasan lagi sahih. Dan pada bab ini ada riwayat daripada Abi Bakrini Siddiq dan Az-Zubair bin Al-Awwam dan Ibnu Mas'ud dan Abi Hurairah radhiyallahu anhum ajma'i. Nah, habis hadis tu kita masuk masalah iaitu dengki yang diharuskan oleh syarak dua Nabi kata. Dalam hadis nak mai ni dengki tak boleh. Hasad haram. Tapi ada dengki yang boleh. Okey, kita nak kena faham dengki lagu mana? Iaitu disebut oleh syarak sebagai tersebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya An Abdullah ibni Umar radhiyallahu anhu ma. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La hasada illa fitnatain. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang alim besar namanya Abdullah bin Umar bin Al Khattab radhiyallahu anhu ma. Ya, nak si Umar yang alim macam pak ada juga. Sunnah Umar dipanggil apa nama a'lamus sahabah maksud dia di kalangan para sahabat yang paling alim fil fiqh, dalam fiqh dia panggil afqah orang yang paling faqih ya Sena Umar ni dalam banyak benda kalau kita mengaji kita kaji tentang sirah dia Sayyidina Umar al-Khattab ni banyak membuat pembaharuan dalam perundangan Islam imma dalam baitul mal dalam zakat dalam soal hatta ibadah korban semua nah Sayyidina dia banyak buat pembaharuan kerana Allah bagi kepada dia faqih tadi tu kita baca hadis di masjid bertamindah kepada nama dua hari lepas cerita apa cerita Allah kalau mau kebaikan kepada satu orang ayu faqihu fid Allah bagi faqih dekat dia sahabat nabi ketika nazak nak mati pesan kepada orang yang hadir saya Muaz bin Jabal. Pesan, pesan apa? Pesan dua benda. Ilmu dengan iman. Dua-dua ni kena pergi cari. Ilmu dengan iman dia tidak mai, dia kena cari. Oleh kerana dia kena cari, maka pilah tuntut, maka mana-mana orang yang berusaha sungguh-sungguh untuk mendapatkan ilmu dan iman, maka dia akan dapat ilmu dan iman. Nak cerita faqih ni. Maka pesan Sayyidina Muaz ni selagi mana hangpa duk hidup dan hangpa jumpa empat orang ni. Empat orang yang yang masih ada ni pi menuntut ilmu dekat depa. Salah seorangnya ialah Abdullah bin Mas'ud. Salah seorangnya ialah Salman Al-Farisi. Pi mengaji dengan depa. Kerana apa? Kerana ni sahabat-sahabat yang alim, yang guru yang boleh mengajar hangpa sampai hangpa boleh faham agama. Nah, habaq kata faqih itu penting. Kita mengaji pun sama lah. Mengaji ni bukan sambil-sambil lah. Mengaji ni kena sungguh-sungguh. Kalau nak faham sungguh agama, kena sungguh-sungguh mengaji. Kalau pengajian tu berkitab, fiqah sebagainya, akidah, kena ada kitab fiqah, kena ada kitab akidah, kena apa semua ni. Pasal apa? Pasal kena mengaji ni sungguh-sungguh. Barulah Tuhan bagi faqih dalam agama. Nah, baik. Demai ni dalam hadis ni, daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada harus dengki itu melainkan pada dua perkara Nabi kata la hasada tidak ada hasad illa fitnatain kecuali dua aja iaitu rajulun atahu Allah ataupun rajulin atahu Allahu malan fa huwa yunfiqu minhu ana al-lail wa ana an-nahar atau kamaqal. Pertamanya Nabi kata laki-laki yang dikurnia akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala harta. Rajul atahu malan. Allah bagi dekat dia harta, mana dia dia orang kaya. Kaya harta dunia. Maka ia pun memperbelanjakan daripadanya sepanjang panjang malam dan sepanjang panjang siang hari. Ana al-lail wa ana an-nahar dia orang kaya dan dia dermawan tu cerita dia orang hak macam ni kalau hampa jumpa mau ada rasa apa hasad hasad yang baik bukan hasad yang tak elok hasad yang baik ni apa aku kena jadi macam dia pasal aku pun ada harta tak banyak sikit tu maksud dia baik sekejap kita ulas apa dia hasad baik hasad jahat hasad jahat ni paksi dia ialah dia mau Zawalin ni'mah dia panggil istilah Zawal an ni'mah maksud dia dia mau ni'mat yang ada ke orang tu hilang ha, tu, tu hasad tak baik Kalau tengok orang kaya mau orang kaya tu jatuh miskin Itu hasad tak baik Kalau tengok orang berjaya mau kalau dengar satu hari dia gagal dalam pelajaran dia ha, tu dia rasa seronok Itu ha, hasad tak baik Hasad hak baik ni apa? Dia tengok orang kaya, orang tu dermawan dan dia berusaha untuk jadi macam kawan tu. Itu maksud hasad yang baik Masalah dia kata Dengkikan orang kaya yang kuat memperbelanjakan hartanya kepada suruh Allah Seperti engkau telah melihat sedara Sedaramu yang kaya besar Dia kata Dan bersedekah ia Berzakat dia Ditolongnya orang yang susah Mengerjakan haji ia dengannya memerdekakan beberapa abdi dan jariah dengan kayanya itu. Itu dia. Cerita orang kaya. Kalau ada adik-beradik kita hak kaya. Dan dia ada sifat ni. Suka belanja untuk jalan Allah, suka derma, suka wakaf, suka macam tu. Dan dia kaya. Semakin kaya dia tu. Okey, dia kata. Apakala engkau lihat akan saudaramu demikian itu maka kamu sakit hati ke atas dirimu. Dia akan main lagu. Dia hasad ni dia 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 nak main dalam hati kita ni. Dia main rasa lagu sakit hati. Mengapa tidak membuat sepertinya? Ha, dia kona ke tu. Jadi ni ni kata ilmu tasawuf. Sifat manusia ni dia tak boleh lari daripada tak puas hati. Yang kata manusia ni dia akan bermula daripada tak puas hati. Kalau orang berjaya Dia tak perhati Pasal apa aku tak berjaya Dulu aku sekolah sama dengan dia Periksa dalam kelas Aku nombor atas sikit pada dia Tapi hari ini dia belajar Sampai tinggi tempat dia Eh pasal apa aku jadi lagu tu ha, Lagu tu tuan-tuan nampak tak Dia, punya, dia tak perhati lah mula-mula tu Dia akan main dengan rasa Rasa tak perhati Dia panggil hasad juga tu Mula-mula kerja sama dengan dia, kerja dia dia kerja tahun 2000, aku kerja pun tahun 2000. Kerja pun sama tempat. Kemudian lepas daripada 5 tahun dia naik pangkat, aku pada kedudukan yang sama. Kemudian dia punya laluan kerja dia tu jadi cepat. Sampai supervisor, sampai apa semua, sampai dihantar berkursus ke Jepun, lepas tu balik main duduk biasa tu. Aku baru naik satu tangga. Kemudian dia main apa? Tak payah hati. Okey. Kemudian, macam mana kita nak jaga, nak kawal itu apa? Kemudian dia jadi orang kaya. Dengan kaya dia, dia derma. Dengan ke kekayaan dia, dia bantu orang. Dia menjadi satu businessman yang berjaya. Apa pasal aku tak boleh jadi macam dia? Padahal kami sama-sama grad. Kami sama-sama, ha macam tu. Daripada situ, Nabi nak ajak kita, La hasada illa fisnatain. Tidak ada hasad melainkan dua saja Pertama melihat orang-orang yang berharta ini Yang derma saja kuat Yang sumbangan dia banyak Mai dalam hati tak puas hati Tanya dekat diri sendiri Pasti apa aku tak boleh buat macam dia Sedangkan aku boleh Macam tu serta kamu pun melawan berbuat khairat sepertinya itu lalu kamu pun bersedekah dan membuat wakaf dan mengerjakan haji dan menanggung anak isteri dengan tiada boros amat dan tiada ditahan amat. Islam ni dia wasatiyah, dia tengah-tengah ya. Dalam belanja pun sama. Dalam memperbelanjakan untuk ahli keluarga tidak terlalu boros dan tidak terlalu genggam. Oh, dia panggil istilah genggam ni dalam kitab dia kata apa? Tidak ditahan amat, tak genggam Ni lah. e, sampai anak pergi sekolah pakai baju koyak ni, kacau jugalah. Pasal apa? Pasal dia tukar motor baru. Kan? dia tukar kasut baru dia hak lain dia okey tapi tang baju dia kurang sikit ha ni digenggam zaman lah kalau anak bawa pi sekolah seringgit tak boleh makan apa seringgit tak makan apa jadi sebagai ketua keluarga yang Tuhan bagi amanah anak ada tiga 4 orang tu aku kena kerja kerja sampai ahli keluarga aku tu selesa dengan kehidupan dia tak kaya tak apa tapi selesa Itulah pok-pok kita dulu. Pok-pok kita dulu, zaman dulu-dulu tuan-tuan. Kalau zaman saya tu besar sikit dah. Tiga kupang, dua kupang tu besar dah. Kan? Katalah, bawa dua kupang. Bolehlah nak beli bihun pinggan sekupang. Ayak bawa sendiri. Okey. Dia boleh bagi sekupang. Tapi dia nak bagi dua kupang. Maksudnya apa? Pasti dia nak bagi selesa dekat anak dia. Ada hari yang nak makan nasi lemak. Ada hari yang nak makan. anak nampak tuan-tuan? -an? itu bapak yang ada jiwa jiwa ketua keluarga dia usaha lebih sikit dia pin motong ajin sikit dia dia memukul bagi lebih sikit dia ambil upah lagu luk tu ni anak dia boleh bawa dua rupang pergi sekolah itulah pak kita dulu tak kaya pun tapi boleh nah hang dua rupang kakak dua rupang adik dua rupang pergi padahal zaman tu dia bagi sekupang pun cukup mak bancuh air teh di rumah siap-siap lah bekal tapi dia nak keselesaan itulah bapak So kita macam tu Jadi ketua keluarga pun sama Dia tidaklah terlalu boros Hang sampai bubur RM10 kat anak sekolah rendah ni Nampak sangat Nampak sangat Dia nak makan pukul 10 tu Sekejap lagi pukul 1 nak balik rumah dah Ada nasi lagi di rumah Bagi padan-padan Biar dia reti sedikit kesusahan Dan tidak terlalu senang Sehingga dia lupa kesusahan Lepas tu saya duk pesan Apa nama kadang-kadang motivasi apa nama ibu bapa ke apa semua ni bukan kita kita kaya kita tahu kita ada duit gaji kita pun lima enam ribu gaji kita pun ada dah kita boleh nak bagi ke anak kita dua puluh ringgit pun kita boleh bagi anak pun seorang anak pun dua orang kita boleh bagi noh hang sepuluh ringgit dua puluh ringgit pergi sekolah sebulan baru dua ada berapa ratus eh pasal apa gaji kita besar tu salah tu sah ugama ajak lagu tu ugama ajak tidaklah terlalu boros dan tidak terlalu genggam tu formula dia dan berjaya mak-mak ayah kita dulu didik kita dia taklah terlalu manja sangat anak dia dan dia tak sekat sangat pun dia tak sekat anak anak pi main bi tapi taklah terlalu bebas sangat orang hari ni bukan buat kewangan lah, pun sama dia bebas anak tu ikut suka nak pergi mana naik motor sampai 30 km ke atas pun tak apa maksudnya daripada sini pi sampai seberang jaya Kau nak tanya adu, abang nak datang mana ni nya. Yang penting ku sebelum maghrib hang duduk dalam rumah dah. Orang hari ni didik anak lagu tu tuan-tuan. Dia tak ikut formula agama. Agama dia bagi pesan. Kan macam kita miwau lah lepas tarik. Macam tu, macam itulah formulol orang z tua dulu pun. Dan begitulah. Supaya anak-anak tu dia menghargai. Kalau senang dia menghargai kesenangan, kalau susah dia tidak jatuh terbah dengan kesusahan tu. Dia tak jatuh. Cuba kita tengok kita hari ni tuan-tuan. Kadang-kadang kita susah Main PKP apa semua meniaga tak jadi Tutup kedai Tapi tapi tak ada pun terbah Tapi tak boleh buat apa Pasal apa kita boleh kuat Kita strong Pasal apa? Pasal mak ayah didik kita Dengan formula agama Tapi takut-takut Kita didik anak kita ni Tak ikut hak lagu ni Kita tak ada isu Agak-agak tuan-tuan Ni lagi jadi macam ni PKP lah apa semua Dengan pandemik ni Anak kita boleh survive ke hidup dia apa? Saya duduk pesan lagu tu lah dalam PIBG ke apa semua kerana ada slot motivasi agama sikit Kita duduk saja kita fikir Satu hari nanti anak aku ni Dia bolehkah untuk dia macam aku Waktu dia susah Tuhan uji dia Dia bolehkah survive Wallahiyazubillah Takut-takut saya lagi Dia ambil keputusan Pita rujuk nyamatan Pulau Binang Sebab apa? Sebab kita didik dia tak kuat Dia tak kuat Dalaman dia tak kuat Dia sentiasa senang Dia nak apa semua dapat Sampai masa dia nak menikah Lepas tu Kita lepas dia dalam keadaan dia tidak kuat. Hmm, hato. Eh, tuan-tuan tengok berita hari ni cukup takut. Ikut suka nak bunuh bini, nak sembelih anak, eh, ikut suka. Ada masalah duit, lagu tu, lagu ni. Tuan-tuan tahu bukan satu kes, itu hak masuk berita. Hak tak masuk berita banyak lagi. Hadut sepak tenang anak isteri, hak lagu tu, lagu ni. Pergi tanya ni kawan-kawan kita hadut pejabat agama bagian nikah kahwin. Nundia, file perceraian, tuan-tuan tengok macam-macam kes tu ada cerita tentang rumah tangga Islam hari ni semuanya bukan melibatkan generasi kita ni tuan-tuan generasi umur 50 ke atas ni tak ada dia ada generasi hak muda-muda ni baru 2 tahun menikah dia main lagu tu perangai baru setahun setengah menikah anak baru seorang dia nak main dah dia nak main lagu kerja tak ada duit tak puas hati kat bini kerja perhabis duit dia nak nampak lagu tu pasal dia tak strong dia tak kuat dia tak macam mak ayah didik kita dulu nah ha? baik Muslimin dan muslimat dia rahmati Allah Sambung dalam kitab dia kata Begitulah dia kata Kita ni Bila tengok orang kaya Orang ada duit Kita kena ada rasa begitu Iaitu Pasal apa aku tak boleh buat Seperti dia Okey Dan menolong orang yang fakir miskin Kuat-kuat menjamu daif Iaitu tetamu Kuat buat jamuan dekat orang Dan kuat membuat khairat Maka dengki yang demikian itu Tidaklah ditegah oleh syarak kita Kerana dengkikan diri Mengapa tiada menyerupai orang yang lebih-lebih itu Pada amal ibadahnya Itu dengki baik Kita kita celah diri kita sendiri Bukan bukan celah diri orang yang kita dengki itu Dan dengki yang demikian Bukan memberi mudarat ke atas orang Dan tiada pula memberi mudarat ke atas diri kita Bahkan itulah pula barangkali tinggi himmahnya menurut orang-orang yang berdarjat tinggi bagi mencapai kebajikan dunia dan pahala akhirat. Nah, begitu. Baik, masalah dengkikan orang alim yang mengamalkan ilmunya maka iaitu tidak mengapa. Tengok muda-muda lagi habis mengaji di pondok ke khatam kitab sampai 60 buah kitab lebih boleh mengajak masjid boleh jadi rojokkan masyarakat Boleh pimpin masyarakat Umur berapa ni abang? Umur baru 24 Alim Umur baru 30 Alim Balik-balik mai Sambung mengajak di pondok pak dia Alim Mengaji Nu pula balik daripada mana Daripada Syria Daripada Mesir Balik dengan segolong ijazah apa PhD Balik mai duk bantu Macam-macam oh, Tengok orang-orang macam ni tuan-tuan Ni anak dia ni pula dengar hafaz Quran. Hafaz Quran ni ingat sungguh. Ustaz suruh masuk pertandingan, masuk, masuk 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 Johan negeri, Johan kebangsaan. Mana dia hafaz sungguh ingat. Baca pula sedak lunak. Berapa umur ni bang? 22. Orang-orang macam ni. Kita tengok orang macam ni. Dia mau lagu ada rasa apa? Dengki. Dengki apa? Aku tak boleh jadi macam dia. Aku tak boleh jadi macam dia. Tuhan bagi manusia ni potensi berbeza tapi semua ada potensi semua ada itu dalam ilmu pendidikan disebut dan Nabi pun Nabi SAW pun sama Nabi terbiah sahabat mengikut potensi sahabat dalam istilah lah dia panggil potensi masuk kecenderungan dan kebolehan seseorang tu untuk capai ada sahabat yang kekayaan dia kurang harta dia kurang Abu Hurairah radhiyallahu anhu tidak ada sedikit harta pun tak ada. Ya ada hak di pakaian ya. Makan pun sedekah orang. Tapi potensi dia, ingatan dia luar biasa. Amal dia hebat. Zuhud dia tak usah petikai lagi. Pasal apa? Pasal hati tak ada langsung dunia tu. Tak ada, dia tak terlintas langsung hak lah tu. Kalau ada makan, aku makan. Kalau Nabi panggil, ya Abah Hurairah juga ada orang buat jamuan. Oh, ikutlah Nabi, mengekok Nabi. Pasal apa? Pasal ada orang buat jamuan bade dalam hati tu tak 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 ada langsung kok tak rasa nak keluar apa tak ada dia halus sufah tapi potensi dia hari ni kita tengok tuan-tuan rawi hadis yang paling banyak di kalangan para sahabat kuat ingatan dia nah begitulah sahabat lain pun ini pula sahabat dengan medan jihad dia dengan perang dia dengan kuat tenaga dia dia kok dia kata tu dia ni dengan alim dia nabi hantar nabi hantar apa nama Mus'ab ibnu Umair pada usia muda aja pi jadi duta ilmu di Madinah pi mengajar orang Madinah tentang Islam. Oi bukan calon-calon orang Nabi nak hantar daripada Mekah tak hijrah lagi pi untuk mengajar orang Madinah. Kita hari ni kalau orang pi hantar mengajar mengajar ni tak. Jenis tok guru hantar bukan kita pi sendiri. Tok guru besar hantar. Ha pondok tu mengajak mengajar. Kitab pun nak suruh mengajar kitab Bakurah contohnya kitab dia pun nak suruh mengajar akidah sekian-sekian akidah tunajin najin hak tok guru suruh ni alim lah. ah ha, alim pasal apa pasal guru suruh dia telefon anak murid dia aku tak leh pergi mengajar masjid ni kita apa kita matlaul badrin hampir ganti aku sat ah, kalau anak murid dia ada 100 orang hak dia pilih tu mana alim lah tu bukan dia nak pilih jalan-jalan orang ganti tempat dia ha, ah, kan macam saya ni main ceramah lagu tu je hak alim ni mengajar sungguh-sungguh Okay. demikianlah kita tengok orang-orang yang ada ilmu ni dia kata apa nabi kata wa rajulun atahu allahul quran fa huwa yaqumu bihi ana al-lail wa ana al nahar dan keduanya laki-laki yang dikurniakan Allah Taala akan dia tahu Quran dibacanya di surat atau berhafaz maka ia amalkan dengan Quran sepanjang-panjang malam dan sepanjang-panjang siangnya iaitu dibacanya diajaknya diamalkannya apa yang disuruhnya dan dijauhkan apa yang ditegahnya maksud dia orang yang alim orang yang hafiz Quran orang yang mengaji ilmu agama orang yang alim besar dia setakat alim dia dia mengamalkan ilmu dia kena ada dengki dengki apa aku tak boleh jadi macam dia Apakala engkau lihat orang yang demikian itu sudahlah berkata hatimu mengapa aku tidak sepertinya. Aku tahu juga akan Quran dan aku reti apa isinya, maka kamu pun melawannya, mengkhatamkan baca Quran itu siang dan malam kamu baca. Ingat zaman dok mengaji. Tonton kalau anak-anak kita mengaji mahat Tafiz ni lagu lah Masuk sama, tahun yang sama, tengok-tengok kita baru juzuk 4, member dah juzuk 8 dah. Apa pasal hang jadi lagu tu kan? ha, maknanya tidur banyak maknanya main banyak pulun sikit kawan ni derah tapi tak apalah pasal apa pasal dia laju dengan kemampuan otak dia dengan cerdas dia tak apa aku khatam juga satu hari nanti ah pulun satu guru kita mengajar kalau duduk di mahad pondok pun sama lah kawan tu dah khat, dah khatam matan bina matan alfiah matan jurmiah lah hang hujung miah tak habis lagi Nah, kan kita ngaji pondok gitu kan. Do, do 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 al ismu tu. Do al ismu tu tak lajak tuan-tuan. Pasal apa? Pasal hmm, jenis aku tu. Orang tidur atas nyok jatuh-jatuh bangkit jaga mengapai. Kita tidur lagu kita, tidur sungguh. Hmm. Orang khatam keluar keluar pondok mengajak mata dah kita do. Hmm belilah lagu ni lah kami. Oi. Kan? Tak sungguh. Macam tu lah hafal Quran pun sama tuan-tuan. Masuk mahat tahfin tuan-tuan tengok. Kalau kita lepas 30 orang tu tengok lah. Lepas-lepas 4 bulan tengok. Hak laju laju. Hak lagu ayam berak kapung pun ada. Hmm. Tengok muka pun tak. Dia segan. Sebenarnya bukan dia tak boleh. Dia segan. Budak-budak kita pun macam tu. Bila kita mengajar ni bukan tak boleh. Bukti kata dia boleh. Kita mengajar waktu tu dia boleh. Lepas tu siapa dia lupa. Dia segan. Dia tak mau simpan maklumat tu. Dia tak mau sungguh. Dan dia tak rasa sayang ilmu tu tu punca dia, hat tu je sebenarnya otak Tuhan bagi ni semua ada otak akai belakang nah, baik dan engkau tak tadbirkan apa isinya, apa suruhnya engkau amalkan dan apa tegahnya engkau jauhkan dan kuat pula kamu ajarkan dia tiada penat padamu dan tiada jemu mengajaknya dan mengamalnya dan jika engkau tidak tahu dan tidak reti maka belajar engkau kepada yang tahu dengan bersungguh-sungguh engkau gasak berjaga dan mengurangkan tidur atas sediamu serta memeliharakan rusuk badanmu tu dia. Oh tak tidur banyak tuan-tuan. Lena pun lena, lena-lena ayam tu bangkit mengapai pula. Dengan azam aku esok ni jadi orang yang pandai, reti, alim ilmu agama, aku nak ajak orang pula. Sampai orang pun reti juga. Hmm. Ni kadang-kadang tuan-tuan, tak maaf sebutlah. Kadang-kadang ni Bukan semualah Ada dia mengaji, dia kurang Pergi mengajak dia mau hmm. Sungguh kan Yang ni bukan saya kata Guru-guru kita -guru kata, tu guru besar, tu guru pondok hmm. Pesanlah, ustaz Di meja-meja kuliah ni Kami orang tua-tua nak pesan pun Dia pun tak mau dengar Tak muda-muda ni dia kata mengaji Korang mengajak mau Baca maf'ulun bih ketahuan barih pun tak tahu. Mana fa'il, mana isim fa'il Mana khabar kana, mana Mubtada, tak tahu hmm. Al-Muslimu jadi Al-Muslima ha, Kita boleh tahu kan Kita boleh tahu, orang mengajak ni kita boleh tahu ha, Sebab tu mengajak hak sesuai Padan-padan dengan kita kerti Kalau kita tak kerti, tak usah mengajak Saya pun kadang, kadang ada masjid Kata ustaz mengajak kita ni, ha, kita ni saya tak boleh mengajak Saya tak kerti mengajak dia suruh saya mengajar kitab-kitab besar-besar aku tu. tak kerti kita tak mengaji bidang tu. Kita tak kerti saya kita mengajar orang sesat. Tapi tuan-tuan, hari ni dia jadi trend mengajar tak henti di masjid, di TikTok pun mengajar. Ha, orang ni muda-muda ni. Mengajar. Syukur, seronok mengajar orang. Tapi tak tahu apa dia ajar. Bagi hukum pun ambil Google. Cek-cek, oh patutlah. Ha? Dia Google-Google kena Hamzah Hanbali anda ha, nampak tak Orang awam tak tahu tuan-tuan. Ustaz-ustaz tahu. Ustaz ni. Dia kata ni haram ni. Potong kuku tak boleh langsung ni nak korban ni. Kuku panjang sangat ni hitam. Ada, ada ustaz tu kata tak boleh langsung. Dia kata haram potong kuku. Dia kata lagu mana? Dia kata dia umai hadis ni. Ni tunjuk hadis. Dia kata itu mazhab hambali. Mazhab tu tuan-tuan Bila tak mengaji, mengajak. Haa jahannam. Bila mengaji baru faham, baru mengajar. Okey, kita boleh beritahu dalam mazhab Syafi'i kita macam ni. Bagusnya kita potong siap-siap hujung-hujung nak masuk Zulhijah tu potong siap-siap. Sat lagi dia taklah panjang sangat. Tapi andai kata dia memudaratkan kita dalam mazhab Syafi'i dia beritahu. tahu. Makruh hukum dia. Tegahan yang dalam hadis tu disebut oleh Imam Syafi'i dalam kitab kita sebut sekian-sekian iman pun sebut dalam kitab sekian-sekian, buka syarah muhazzab pun sebut, cerita dia hadis tu menceritakan tegahan makruh. Oh, gitu. Habis zat yang kata haram itu ada pandangan ulama tapi bukan mazhab kita. Tapi hat duit celaru, pasal apa? Pasal dia duduk. Duduk sampai benda hat tak faham. Ah macam tu sama lah, akidah pun. Adu kata had kondens sifat 20 kan mengaji sifat 20 pun tak mengaji pun. Tak faham pun Tanya kat dia apa nama Jisim jirim hak tu pun tak tahu lagi Macam mana dia nak pergi jauh lagi pada tu Kecuali dia dah faham Dah mengaji, dah mendalami Kemudian dia nak kata dia jumpa kesesatan di situ Ha buktikan sesat tu di mana Hak banyak ni tuan-tuan Duk kelintin kot luar ni ha, hak amal hak dokumenting kat luar ni kemudian dia cari cari dalil semua dalam internet Lepas tu dia rujuk sikit-sikit. Lepas tu dia buang hukum. Lepas tu hak amalan masyarakat buat berdasarkan tutur kita mengajar selama ni hak pondok mengajar apa semua tak betul belaka. Pasal apa? Pasal dok rasa dia faham orang tak faham. Nah, muslimin dan muslimat dirahmati Allah. Ini cara mengaji betul. Maka dia kata dengki yang demikian itu tidak ditegah oleh syarak bahkan disuruh pula. Ini cerita kita tengok orang alim kita usaha untuk jadi macam dia. Kata Abu Isa bermula ini hadis Hasan lagi sahih. Masalah dengki seperti dalam masalah 264-265 itu harus ia apakah dalilnya daripada Quran. Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala memetik ayat Quran. Fal yatana fasil Ha, tadi hadis. Quran kata apa? Kata Imam Ghazali. Imam Ghazali buat mayat ya, Quran ni. Fal yatana fasil fisun. Maka hendaklah gemar. Suka oleh orang yang suka. Maksudnya kita suka. Jadi macam dia. ah kena usaha ke arah tu. Begitu. Dan firman Allah lagi sabiqu ila magfiratim mir rabbikum artinya berlumba-lumbalah sekalian kamu kepada mengambil sebab ampun daripada Tuhan sekalian kamu usahalah maksudnya sabiqu bil khairat usahalah untuk buat kebaikan seperti mana orang lain nah ha? okey habis tajuk tu lepas ni kita akan masuk bab majaa fi tabaghut iaitu bab yang telah datang ia pada menyatakan berbenci-bencian antara seorang dengan sedaranya yang nak omai satu perangai tuan-tuan dalam masyarakat nanti dia akan cerita dalam hadis ni iaitu dia panggil at-tahrish <teth> at-tahrish bainahum ni maksud dia suka mempelagakan orang ha <teth> itu dia suka bagi orang marah sesama manusia dan saya tengok apa nama budaya at-tahrish ni dia jadi dengan pada hari ini dia jadi dengan banyak bantuan media sosial isu tu tak terah mana tapi cara cerita tu bagi oh lagu tu dia meletup bagi orang jadi marah isu-isu ha? banyaklah. banyak lah cara melaporkan berita ha, tu dia main tajuk At-Tahrish nak jadi wartawan kena macam adik ni ha? Ha, nak, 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 apa nama nak jualan laris ke nak takut pada azab Allah ha, dia takut nak bagi jualan laris ya? tajuk tu bagi nampak kan bagi nampak nampak hebat sikit ha? jadi masalah dalam masyarakat wallahu alam yang baik itu daripada Allah salah silap terkasar bahasa saya minta ampun daripada Allah saya minta maaf daripada tuan-tuan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina wa ashabi sayyidina rasulullah ajma'in radina billahi rabba wa bil islam wa bi muhammadin wa rasulah اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تسبح كفارة سورة العصر سبحانك اللهم